嗨，同学们，大家好！今天我们来复习 sejarah bab 82 pembangunan dan perpaduan bangsa 种族的和睦与发展。Seperti pembangunan ekonomi, juga perlu 经济发展。社会的发展 juga penting dalam pembangunan dan perpaduan negara. Dan pembangunan sosial, 社会的发展和 ekonomi 的发展必须要 saling melengkapi.Dasar pembangunan sosial 社会的发展是通过bentuk pendidikan, 教育和社会活动进行的。Antara dasar yang berkaitan dengan pembangunan dan perpaduan bangsa, bahan rukun negara, dasar kebudayaan, dan sukan untuk semua. Untuk rukun negara 是因为kesan daripada Uisan Sejen Epe Jendi Cilaita. Majlis Gerakan Negara ditubuhkan lai santau dan menilai isu perpaduan negara kuajia de tuan jie wenti. Majlis Gerakan Negara tongsi ye mengambil alih pendabiran negara lai jendi Majlis Perundingan Negara.主要是为了要强调pembentukan ideologi negara yang dikenali sebagai rukun negara, santau rukun negara, dan diistiharkan pada bayit sans ihar icu cilingnya. 其中 rukun negara 的malamat 目的包含了五个。第一个就是 mengukuhkan perpaduan, 加强团结, memelihara corak hidup demokratik.保持民主的生活制度 mencipta sebuah masyarakat yang adil 公平公正的人民 menjamin sikap liberal terhadap tradisi kebudayaan yang berbagai dan membina masyarakat yang progresif yang akan menggunakan sains和 teknologi 科技的运用 Prinsip-prinsip rukun negaraRukun negara 包含了五个元素，那就是 kepercayaan kepada Tuhan, 信奉上苍 kesetiaan kepada raja dan negara, 忠于军国 keluhuran perlembagaan, 维护宪法 kedaulatan undang-undang, 尊重法治和 kesopanan dan kesusilaan, 培养德行。在这一课，我们会以 soalan essay 的方式来进行复习。首先，我们来看第一题 ：Bagaimanakah anda sebagai warga negara 作为一名公民，我们如何mengamalkan dan menghayati prinsip rukun negara rukun negara 的原则 ？Saya sebagai warga negara， 我作为一名 warga negara。Mengamalkan dan menghayati rukun negara dengan percaya kepada Tuhan. Wahui taat kepada pegangan agama masing-masing, 遵从各自的宗教, 来 melahirkan masyarakat yang harmoni dan tinggi nilai rohanian. 除此之外, 我也会 setia kepada raja dan negara.我会 menjadikan raja simbol penyatuan rakyat, pelindung hak istimewa pribumi, 和不会违背 kepada raja dan negara. Di samping itu, saya akan mematuhi, 我会遵守 perlembagaan 宪法 negara, dengan tidak mempertikaikan, 从不怀疑 perlembagaan 的kandungan 内容。Saya juga akan menghormati kedaulatan undang-undang negara dan bukan melanggar wifang undang-undang wila yang menjamin kuasa keamanan. 最后我会mengamalkan nilai kesopanan dan kesusilaan wila yang cepat keharmonian kehidupan masyarakat dengan hidup saling menyayangi husyana tenai dan junjik menghormati. 同学们在kertas soalan 在 kertas soalan 可以以一个依稀和两个呼啦样的方式来呈现答案。接下来我们来看 soalan 2 berikan cadangan anda 来加强 penghayatan rukun negara dalam kalangan generasi muda 在青少年方面。
Pelajar digalakkan参加 klub rukun negara di sekolah. Rukun negara必须要 dibaca setiap minggu semasa zohui perhimpunan rasmi. Activity club, 比如 campaign berbudi bahasa, 可以被举行 为了要 menghayati prinsip kelima, 第五个原则, 那就是 kesopanan dan kesusilaan, 培养德行. 学生也应该要明白 isi tersirat, maksud tersirat bagi 所有的 prinsip, 所有的国家 rukun negara 原则, 必须要 dibaca bagi 加强 prinsip rukun negara. Campaign membaca prinsip melalui laman sosial, 社会的网站 dan iklan-iklan di television 可以被举行, 以便所有的prinsip 成为amalan hidup generasi muda. Generasi muda 也必须要menghayati peristiwa 五一三事件 yang membawa kepada pengubalan rukun negara 为了要加强 jati diri dan perpaduan antara kaum 种族互相的团结. 最后一题我们来看看 soalan, jelaskan pengamalan dan penghayatan terhadap rukun negara yang dapat menjamin kesejahteraan hidup rakyat Malaysia. Rukun negara 如何确保人民的生活和生活kesejahteraan? Rukun negara 强调的是 ideologi pegangan bersama rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Rakyat hidup bersatu padu dalam suasana harmoni. Yola kehidupan yang harmoni, 国家就会 menjadi aman he fang rong makmur dan tiada rusuhan kaum, 没有种族歧视 seperti peristiwa 13 Mei. Rukun negara 可以确保 kesejahteraan hidup rakyat 如果 rakyat 遵守 undang-undang negara. Kadar jenayah 犯罪的 kadar 也会 menurun 下降 dan rakyat 会 bebas daripada ketakutan dan senhuo dengan selamat. Dengan menghayati prinsip rukun negara, yole prinsip rukun negara, renmin ye kai you jati diri yang kukuh. Kepercayaan kepada Tuhan, xingfeng shangchang, ye chengwei pegangan agama masyarakat. Rakyat kai ziyou de beragama, saling menghormati, husiang de junzhong, tanpa sekatan dan prejudis. 好的，我的这一个 subtopic 讲解到此为止。喜欢我的解释，可以按 subscribe 订阅和 like 以及分享。好的，谢谢大家。